Baik, kita mulakan mulai daripada surah Taubah. Surah Taubah ayat yang ke-48. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laqad, demi sesungguhnya. Laqad, demi sesungguhnya. Ibtaghaw, telah mereka mahukan. Telah mereka mahukan al-fitnah, akan fitnah. Qabla, min qablu, daripada dahulu. Wa qallabu, dan telah membalik-balikkan mereka. Dan telah membalik-balikkan mereka. Laka, bagi engkau. Al-umur, akan urusan-urusan. Hatta, sehingga. Ja'a, telah datang ia. Al-haqqu, oleh kebenaran. Wa zahara, dan telah nyata ia. Amrullah, oleh urusan Allah. Wahum, walhal mereka. Karihun, orang-orang yang benci. Ayat 49. Wa minhum, dan di antara mereka. Wa minhum, min tu ada man depannya, minhum man. Biasa kalau jumpa dalam Quran bentuk macam ini, min tu terjemahkan di antara. Yang man tu ada orang yang. Setiap kali jumpa bentuk yang sama macam ni, satu min, satu man. Ada min, ada man. Jadi terjemahkan min tu apa? Di antara, man tu ada orang yang. Wa minhum, saya ulang, wa minhum, dan di antara mereka, man, ada orang yang. Yaqulu, ia berkata. Izan, izinkanlah oleh engkau. Izinkanlah oleh engkau. Li, bagiku. Wala taftinni, dan jangan engkau fitnahkan akan aku. Dan jangan engkau fitnahkan akan aku. Ala, adakah tidak? Fil fitnah, dalam fitnah. Sakotu, telah jatuh mereka. Wa inna, dan bahawasanya.
Jahannama, neraka Jahannam. La muhitatun, sungguh yang meliputi bil kafirin, dengan orang-orang yang kafir. Baik ya, saya masuk mula. Daripada ayat 48 tadi. Walaqad batagul fitnata min qablu. Dan demi sesungguhnya telah mereka mahukan akan fitnah. Mereka di sini ialah golongan-golongan munafik. Golongan yang lemah akidah. Yang selalu dia buat kacau. Jadi fitnah itu bukan hanya bahasa kita. Selalu kalau fitnah kita memfitnah orang. Tapi fitnah dalam Quran ni dia ada makna cobaan. Ada makna menghuru-harakan. Itu semua disebut sebagai fitnah. Jadi mereka sebenarnya mahukan fitnah, mana buat kacau. Min qablu, daripada dahulu, daripada mula dulu pun macam itulah kalau mereka masuk dalam kumpulan persatuan, golongan ini akan buat kacau. Itulah dikatakan fitnah. Wa qallabu lakal umur, dan telah membalik-balikkan mereka bagi engkau akan urusan-urusan. Dia mengacau bilaukan urusan-urusan atau merosakkan urusan-urusan Nabi. Jadi tak tahulah, patutnya sami'na wa ata'na, kami dengar, kami taat. Tapi golongan ini tidak. Dia nak mencari kelemahan, nak mencari kesalahan. Hatta ja'al haqqu, sehingga telah datang ia oleh kebenaran. Wa zahara, dan telah nyata ia amrullah, oleh urusan Allah. Apa yang mereka lakukan, buat kacau bilau, buat huru-hara, itu semua dikatakan sebagai fitnah, buat dusta. Malangnya, apa yang mereka lakukan tak menjadi. Kebenaran Allah tetap muncul, tetap lahir. Yang hak itu tetap lahir. Yang hak itu akhirnya diterima oleh orang. Selama ini orang menerima segala keburukan. Seolah Nabi itu adalah buruk sangat, buat fitnah, buat perkara-perkara yang tidak munasabah. Jadi bila dah nyata kebenaran, mereka tak boleh buat apa lagi. Wahum karihun, walhal mereka orang-orang yang benci. Mana tidak senang dengan lahirnya kebenaran. Jadi begitulah diterangkan dalam tiap-tiap masyarakat. Ada golongan yang sedemikian, yang tidak menyenangi kebenaran itu lahir. Mereka lebih senang dengan keadaan memporak-perandakan masyarakat. Jadi dalam zaman Nabi itu, golongan ini disebut sebagai mereka yang munafikin, mereka yang dikatakan lemah akidah. Mereka selalu buat kacau. Wa minhum, dan di antara mereka, mayakul, ada orang yang ia berkata, I'zanbi, izinkanlah oleh engkau akan aku. Mana mereka tak nak pergi perang.
Mereka minta izin kepada Nabi. Tak dapat nak pergi perang. Padahal tak ada alasan apa pun yang boleh diterima. Kalau buat alasan-alasan yang tak munasabah. Seperti mengatakan rumah kami tak ada siapa nak jaga. Rumah kami kosong. Itulah kosong. Ya. Jadi alasan yang tidak munasabah. Kemudian dia kata apa? Wala taftinni. Dan jangan engkau fitnahkan akan aku. Jadi minta izin. Ya, minta izin tak nak pergi perang. Dan berpesan, jangan pula engkau fitnahkan aku bukan-bukan. Macam itulah bahasanya. Aku tak nak pergi ni. Ya, sebab rumah kami kosong. Tapi janganlah buat fitnah bukan-bukan. Dipesan macam tu lagi. Ya. Ala fil fitnati sakotu. Ketahuilah ataupun adakah tidak dalam fitnah telah jatuh mereka. Mereka memang dah terjerumus atau jatuh dalam fitnah. Nak kata jangan fitnah aku. Ya, aku tak pergi ni jangan fitnahkan. Ya, jangan kata bukan-bukan pula. Ya. Jadi sebenarnya mereka dah biasa jatuh dia dalam fitnah. Mereka lebih senang tinggal bersama anak-anak, orang-orang perempuan, orang-orang tua yang tidak wajib berperang. Mereka lebih senang duduk bersama mereka daripada ikut Nabi. Wa inna jahannam, dan bahawasanya neraka Jahannam la muhitatun, sungguh yang meliputi bil kafirin, dengan orang-orang yang kafir. Ingatlah, Allah sediakan neraka Jahannam. Dan neraka Jahannam ini akan memasukkan setiap mereka yang kafir. Jadi orang-orang munafik, adakah mereka boleh lepas daripada neraka Jahannam? Ya, mereka juga tidak boleh lepas kalau mereka tidak bertaubat awal-awal di dunia. Kalau mati dalam keadaan munafik, ya seperti Abdullah bin Ubay bin Salul, yang sampai Nabi pun tak solatkan dia, barulah mereka tahu nanti. Ya. Baik. In tusibka, sama lagi ayat 50. In jika, tusib, ia mendapat akan engkau. Ia mendapat akan engkau. Hasanatun, oleh kebaikan. Tasukhum, ia menyusahkan akan mereka. Wa in, dan jika, tusibka, ia menimpa akan engkau. Musibatun, oleh musibah. Yaqulu, mereka berkata, God, sesungguhnya, Ahosna, telah mengambil kami, Amrona, akan urusan kami, min qablu, daripada dahulu. Wa yatawallau, dan mereka berpaling. Wahum, walhal mereka, farihun, orang-orang yang bergembira.
ayat 51. Qul, katakanlah oleh engkau, lan sekali-kali tidak akan yusibana, ia menimpa akan kami, illa melainkan ma apa yang kataba telah menetapkan ia. Allahu oleh Allah, lana bagi kami, wa dialah, maulana pelindung kami, wa alallah dan atas Allah, fal yatawakkal, maka hendaklah ia bertawakal. Al-mu'minun, oleh orang-orang yang beriman. Baik, saya semula ya. Ayat yang ke-50. Ayat 50 ni ada perkataan tusib 2 kali. In tusibka hasanatun, depannya wa in tusibka musibatun. Ya. Jadi dua-dua makna tusib. Asal makna menimpa. Tapi kalau kebaikan takkan nak terjemah kebaikan tu menimpa dia. Ya, tak. Sudah tentu tak kena. Jadi satu terjemahkan mendapat kebaikan tu dia mendapat kebaikan. Kalau musibah, kita terjemah dengan makna menimpa. Sebab musibah itu dia sesuai dengan perkataan dia telah menimpa musibah. Ya. Jadi tidak sesuai mendapat kalau kita gunakan hasanah tadi. Ya. Tak patut kalau kita gunakan menimpa kepada perkataan hasanah, kebaikan. Ya. Macam semula. In tusibka hasanatun tasuhum. Jika ia mendapat akan engkau oleh kebaikan, tasuhum, ia menyusahkan akan mereka. Bila Nabi dan orang-orang mukmin mendapat kemenangan dalam peperangan dan mendapat harta rampasan perang yang banyak, pada masa itu orang-orang yang tak pergi perang, yang munafik tak pergi perang ni, dia susah hati. Ya. Bila dengar orang mukmin tu dapat kemenangan, orang mukmin dapat harta rampasan perang, contohnya, dia susah hati. Itu dikatakan tasuhum, yang menyusahkan akan mereka. Wa in tusibka musibah, dan jika ia menimpa akan engkau oleh musibah. Contohnya Nabi dan orang mukmin kalah dalam peperangan. Ramai yang cedera. Contoh. Apa kata orang munafik ni yang tak pergi perang? Yaqulu, mereka berkata, qad akhazna amrana min qablu. Sesungguhnya telah mengambil kami akan urusan kami daripada dahulu. Faham tak bahasa tu? Bahasa tu maksudnya. Sebab itulah kita ambil keputusan awal. Kita tak pergi perang. Ya, sebab kita dah tahu dah nak kalah. Macam tu. Kita dah tahu dah nak kalah. Sebab itu kita tak pergi. Kita dah ambil urusan lebih dulu. Urusan dahulu lagi. Macam tu. Jadi bila
Orang mukmin dapat kemenangan, dia susah hati. Ya, bila dapat kekalahan, wah mengatakan yang dia nasib baik. Nasib baik aku tak pergi. Aku dah tahu dah kalah ni. Ya. Ini adalah cakap-cakap orang munafik. Sebab itu hindarkan daripada hal-hal ini. Wa yatawallau, dan mereka berpaling, wa hum farihun, walhal mereka orang-orang yang bergembira. Mana mereka beredar, berpaling dalam keadaan bergembira bila dengar Nabi dan orang mukmin itu kalah dalam peperangan atau mendapat musibah kepada mereka. Wah, mereka yang tinggal ni, dia bergembira. Siapa yang tinggal? Iaitu orang munafik ni, yang tak pergi perang. Sebab itu Allah dedahkan segala rahsia mereka dalam Quran. Rahsia orang-orang munafik ini. Sebab itu Nabi, Allah turunkan wahyu kepada Nabi, sehingga Nabi tahu sikap golongan-golongan munafik masa Nabi hidup. Itu salah satu kelebihan Nabi SAW. Allah memberikan atau memberitahukan hal-hal atau perkara-perkara yang gaib. Isi hati orang munafik didedahkan kepada Nabi, sehingga Nabi tahu sebenarnya mereka berpura-pura, mereka bermain-main, mengatakan iman depan Nabi. Sebaliknya belakang mereka tidak lekat pun iman dalam hatinya. Baik, apa jawab wahyu? Kul, katakanlah oleh engkau, la yusibana, sekali-kali tidak akan ia menimpa akan kami, illa ma kataballahu lana, melainkan apa yang telah ia tetapkan oleh Allah bagi kami. Wa maulana, dialah pelindung kami. Inilah pegangan kita. Sesuatu musibah itu tidak akan menimpa kepada kita, melainkan sesuatu yang Allah telah katabah. Katabah ni mana telah tetapkan. Melainkan Allah yang sudah tetapkan kepada kita. Kita tak dapat nak mengelaknya. Itu dah ketetapan Allah. Kita tak dapat nak lari daripadanya. Itu di pegangan kita. Sebab Allah itu maulana. Dialah pelindung kita atau pelindung kami. Jadi kalau kita faham ayat ini, artinya kita tidak keluh kesah dalam perkara-perkara, terutama musibah yang tertimpa kepada kita. Kita sudah berdoa untuk semoga Allah menghindarkan musibah kepada kita. Tapi seandainya musibah itu menimpa juga kepada kita, itu sudah ketetapan Allah nak memberikan ujian kepada kita. Sama ada kita sabar ataupun kita keluh kesah. Jadi Allah nak menguji kita dan nak memberikan pahala buat kita. Sebab itu kita kena yakin. Tapi orang munafik tidak demikian. Bila orang mukmin mendapat musibah, dia kata, baik kita tak ikut tu. Kalau kita ikut, kita pun sama dengan mereka nanti. Kita pun mati kat sana. Jadi pahaman dia macam itu. Boleh kita kiaskan kepada keadaan kebiasaan. Contohnya orang pergi rombongan, tapi kita tak pergi. Masa tu kita sebenarnya pergi, tapi hari tu macam mana kita tak nak pergi. Kita tarik dia tak nak pergi. Kemudian rombongan itu pula dengan aksiden. Kawan kita yang mengajak kita mati. Lalu kita kata, nasib baiklah aku tak ikut. Berat, patutlah berat aku nak ikut. Hal ini sebenarnya perkara yang salah. Pahaman ini sama dengan pahaman yang munafik tadi. Jadi kita tidak boleh katakan demikian.
Sebab itu sebenarnya itu dah ketetapan Allah. Ya. Sudah ketetapan Allah yang Allah sudah tetapkan. Sebab itu dikatakan ayat ini la yusibana illa ma kataballahu lana. Ya, sekali-kali tidak akan ia menimpa kepada kami melainkan apa yang telah ia tetapkan oleh Allah bagi kami. Wa maulana, dialah pelindung kami. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Dan ke atas Allah maka hendaklah ia bertawakal oleh orang beriman. Jadi orang beriman ni kemana saja pun dia tawakal, dia serah diri pada Allah. Kalau dah terjadi juga nak buat macam mana? Ya, ibaratlah rumah kita dah kunci, dah tawakal kepada Allah. Ya, kita dah ikhtiar. Kunci itu ikhtiar. Kita dah kunci rumah kita. Ya. Tetapi ya, terjadi juga musibah. Ya, orang masuk rumah kita. Ya, menggelidah rumah kita. Contoh. Ya. Sedangkan kita sudah bertawakal, kita kena yakin lah. Ya, Tuhan nak menguji kita. Ya, walaupun kita sudah berserah pada Allah. Tapi terjadi juga. Itu dikatakan la yusibana illa ma kataballahu lana. Itu kena ingat ayatnya. Ya. Sekali-kali tidak akan ia menimpa kepada kami melainkan apa yang telah ia tetapkan oleh Allah bagi kami. Baik, kita sambung lagi ayat seterusnya, ayat 52. Qul, katakanlah oleh engkau. Hal tidak tarabbasuna, kamu menunggu. Tidak, kamu menunggu. Bina terhadap kami. Illa melainkan. Ihda salah satu. Salah satu al-husnaini, dua kebaikan. Wa nahnu, dan kami. Natarabbasu, kami menunggu. Bikum, terhadap kamu. An, bahawa. Yusibakum, ia menimpakan akan kamu. Ia menimpakan akan kamu. Allahu, oleh Allah. Bi azabin, dengan azab. Min, daripada. Indihi, sisinya. Atau. Biaidina, dengan tangan-tangan kami. Fatarabbasu, maka tunggulah olehmu. Inna, sesungguhnya kami. Ma'akum, bersama kamu. Mutarabbisun, orang-orang yang menunggu. Semak semula ya. Kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad. Hal tarabbasu bina illa ihdal husna. Ila husna yain. Katakanlah oleh engkau ya Muhammad. Tidak kamu menunggu terhadap kami. Melainkan salah satu dua kebaikan.
Jadi orang-orang yang tidak berserta dengan Nabi sebagai orang-orang yang munafik, yang buat helah untuk tidak pergi. Sebenarnya mereka tidak lain menunggu dua kebaikan terhadap kami, yaitu sama ada kemenangan atau kami mendapat harta rampasan perang. Sedangkan wanahnu dan kami ni golongan Nabi lah, natarabbasu bikum, kami juga menunggu bikum terhadap kamu, an yusibakum, bahawa ia menimpakan kepada kamu Allahu oleh Allah, bi azabin, dengan azab, min indihi, daripada sisinya. Tunggulah, kami pun menunggu. Kami pun menunggu apa? Moga Allah timpakan azab buat kamu, azab yang datang daripada sisinya, sisi Allah. Au bi aidina, atau dengan tangan-tangan kami, atau azab itu dengan perantaraan tangan-tangan kami. Mana kalau perantaraan tangan itu maknanya ialah peperangan. Maknanya dia dengan peperangan. Kamu akan rasa azab daripada kami dengan perantaraan tangan-tangan kami. Fatarabbasu, maka tunggulah olehmu. Inna ma'akum mutarabbisun, sesungguhnya kami bersama kamu orang-orang yang menunggu. Tunggulah. Sama-sama kita tunggu. Kamu tunggu sebenarnya tak ada lain. Kalau kami menang, kamu tak boleh nak buat apa. Kami dapat menyebarkan agama Allah ini. Kamu tidak boleh buat apa lagi. Kami juga menunggu supaya kamu ditimpakan azab oleh Allah, ataupun kamu terazab disebabkan tangan-tangan kami memerangi kamu. Tunggulah, kita akan sama-sama tunggu. Bahasa dia macam tu. Baik, kul, katakanlah oleh engkau. Ayat 53. Anfiku, belanjakanlah olehmu. Belanjakanlah olehmu. Tau'an, dengan rela hati, au karhan, atau terpaksa. Dan sekali-kali tidak akan yutaqabbala, ia menerima, minkum, daripada kamu, innakum, sesungguhnya kamu, kuntum, adalah kamu, kauman, kaum, fasikin, orang-orang yang fasik. Baik, saya masuk mula. Kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad. Amfiku, belanjakanlah olehmu tau'an, dengan rela hati, au karahan, atau terpaksa, la yutaqabbala minkum, sekali-kali tidak akan ia menerima daripada kamu. Maknanya, kamu belanjakan dengan sukarela ataupun dengan terpaksa, infak kamu tidak akan diterima. Innakum kuntum qauman fasikin, sesungguhnya kamu adalah kaum orang-orang yang fasik. Waktu nak pergi perang, mereka beralasan tak pergi.
alasan itu dan ini. Apalah salahnya kalau tak pergi itu? Ya, kita ada dipinjamkan dia punya barang-barang atau kenderaan. Kalau dia ada kuda, pinjamkanlah kuda. Ya, ada barang-barang, ya, senjata dan sebagainya, pinjamkanlah. Ya, aku tak dapat pergi. Kau gunalah baju besi ni. Kau gunalah ya, pedang ini. Contoh. Ya, bagilah bekalan. Ini tak. Dah tak pergi. Tapi bakhil pula. Tak mau nak berimpak, nak menolong. Ya. Nah, ini sikap-sikap yang dinyatakan dalam ayat ini. Bila balik, wah bukan main. Lain kali aku akan pinjamkanlah saya punya kenderaan. Lain kali saya pinjamkanlah saya punya senjata, ya, ataupun baju besi dan lain-lain. Ya, bila orang mukmin dah balik dari peperangan, oh bukan main. So, nak membelanjakan dengan sukarela. Ya, hakikatnya kamu adalah kauman fasikin. Ya, orang-orang yang fasik. Baik. Wama mana'akum sambung, ya. Wama dan tiada. Mana'akum telah menghalang ia, mana'ahum telah menghalang ia akan mereka. Telah menghalang ia akan mereka. An bahawa tukbala ia diterima. Minhum daripada mereka. Nafaqatuhum akan nafkah mereka. Bracket infak. Illa melainkan annahum bahawasanya mereka kafaru telah kafir mereka. Billahi dengan Allah. Wa bi rasulihi dan dengan rasulnya. Wala ya'tuna dan tidak mereka datangi as-salata akan solat illa melainkan wahum walhal mereka kusala orang-orang yang malas. Wala dan tidak yunfikuna mereka membelanjakan illa melainkan wahum walhal mereka karihun orang-orang yang benci. Simak semula, ya. Ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum dan tiada telah menghalang ia akan mereka bahawa ia diterima daripada mereka akan nafkah mereka atau infak mereka. Illa annahum kafaru billahi wa bi rasul. Melainkan bahawasanya mereka telah kafir mereka dengan Allah dan dengan Rasulnya. Maknanya apa yang menghalangi dia punya infak mereka tidak diterima oleh Allah? Sebenarnya sebabnya mereka kufur dengan Allah dan Rasulnya. Mereka berpura-pura, iman yang pura-pura. Di depan Nabi amanah. Ya, di depan Nabi bukan main kami beriman. Tapi di belakang Nabi asoinah. Kami derhakai.
ya, segala arahan Nabi, ya, semua dilanggar. Kemudian sifat kufur itulah yang menyebabkan tidak diterima segala infak mereka. Wala ya'tuna salata illa wahum kusala. Dan tidak mereka datangi akan solat melainkan walhal mereka orang-orang yang malas. Bila diajak solat, keadaan mereka adalah kusala, malas, ya, untuk solat. Sebab itu terkadang mereka ini solat politik. Solat politik. Bila depan orang ramai, ya, dia pura-pura solat. Bila sendirian, dia tak solat. Ini perangainya. Bukan itu saja, wala yunfikuna illa wahum karihun. Dan tidak mereka membelanjakan melainkan walhal mereka orang-orang yang benci. Kalau seandainya, ya, di kumpulan itu minta bantuan, contoh untuk peperangan, pada masa itu dihuluh, tapi keadaan paling benci dia. Macam itulah keadaan mereka. Tidak senang, ya, kalau nak mengulurkan atau nak berinfak. Tidak ada kerelaan dalam hatinya. Itulah sifat mereka. Begitulah Allah Ta'ala mendedahkan, ya, apa yang ada di dalam hati-hati mereka. Didedahkan kepada Nabi. Dan Nabi, dia boleh membaca hati mereka dengan perantaraan wahyu Allah. Jadi bukan senang nak membaca hati orang munafik. Musuh yang paling susah nak dicari ialah dalam kalangan, ya, munafik. Mereka boleh berpura-pura. Ini yang susah dikatakan musuh dalam selimut begini. Tapi Allah Ta'ala tengok, yang mendedahkan hal ini kepada Nabi, sehingga Nabi boleh baca hati mereka dengan perantaraan wahyu. Baik, itu saja untuk Al-Quran. Akan datang kita sambung lagi, insyaAllah. Dan kita sambung dengan pelajaran selanjutnya, iaitu kita selesaikan pelajaran saraf kita. Ada latihan-latihan yang belum diselesaikan, ya. So kita buat semakan. Boleh buka mic, ya. Bilangan berapa kita berhenti hari itu? 45. Surah 45. Okey. 45 iaitu tasriful multawi, ya. Tasriful multawi min babi tafa'ala ya tafa'alu. Contoh yang diberi ialah tawarro, ya tawarro, tawarian, tawarro, la tatawarro, mutawarron, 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 Tawarin dulu. mutawarron, tuwurya yutawarro. Maknanya berlindung. Ya. Okey, kita terus kepada tamrin, latihan. Tawalla, maknanya mengurus. Ya, mengurus. Okey. Ya. Teruskan, tawalla. Tawalla. Ya tawalla. Tawalla, ya tawalla. Tawallian, lagi. Tawalla. Ya. La tatawalla. Ya. Mutawallin. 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 Ya. Mutawallin. Lagi. Tuwalia. Tuwul. Tuwalia. Tak. Depan dua-dua. Awal dua-dua depan. Tuwullia. Tuwul bukan tuwal. Tuwullia. Yutawalla. Yutawalla.
Itu maknanya mengurus, ya. Nombor 2 dengan makna takut, tawakal, daripada perkataan takwa. Okey, sebut. Tawakal, sebut. Tawakal. Ya, tawakal. Ya, Tawakkiyat. ya. Tawakal. La tatawakkal. Ya. Mutawakkil. Ya. Mutawakkal. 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 Tuwakkiyah. Betul tak? Tubuh. Salah. Tuwukiyah. Tuwakkiyah. Ya, baru depan. Depan. Ya. Tuwukiyah. Tuwakkiyah. Tawakkal. Ya. Itu makna takut, ya. Nombor 3 dengan makna menerima dengan sempurna. Tawafa daripada perkataan wafat. Ya, Allah wafatkan contohnya, tawafa. Jadi wafat dengan makna sempurna, menerima dengan sempurna. Okey, tawafa, sebut. Tawafa. Tawafa ya Tawafa ya tawafa. Tawafiyan. tawafa. Tawafa. La tatawafa. Mutawafin. Mutawafan. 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 Tuwafiya. Tawafu. Tubuh. Tuwafiya. Yutawafa. Ya, tuwufiya yutawafa. Nombor 4 dengan makna berbekas. Tawaha. Sebut tawaha. Tawaha. Ya tawahiyan. Tawaha. La tatawaha. Okey. Ya. Mutawahin. Mutawahin. Mutawahan. Mutawahan. Tuwafiya. Tuwafiya. Tubuh ya. Tuwafiya. Tuwuhiya. Tuhuya. Yutawaha. Yutawaha. Ya. Maknanya berbekas. Ya. Baik, kita ambil satu makna mengikut wazan. Nombor 1, makna mengurus. Kalau madi telah mengurus ia. Kalau mudhari Ia mengurus. Ia mengurus. Kalau masdar pengurusan. Kalau amar Uruslah oleh engkau. uruslah oleh engkau. Nahi Jangan Jangan engkau urus. jangan engkau urus. Isim fa'il Yang diurus. yang mengurus. Yang mengurus. Isim maf'ul Yang diurus. yang diurus. Ya, makan tempat Masa diurus. makan tempat. Makan tempat diurus. Mengurus. Zaman Masa diurus. masa mengurus. Tak ada di. Masa mengurus. Madi majhul telah diurus. Telah diurus. ya. Mudhari majhul ia diurus. Ia diuruskan. Okey, tamrin yang ke-45 mana menyudahi bab tafa'ala ya tafa'alu.
Untuk akan datang wazan yang 5 huruf yang lain iaitu tafa'ala, ya tafa'al. Panjang, depannya panjang, tafa'ala, ya tafa'alu. Ya. Dan contoh yang diberikan ialah tahofa. Tahofa ni kalau dijadikan, ini bab mudha'af ya. Mudha'af ni maknanya dia punya huruf akhir berganda. Fa 2 kali. Kalau kita bariskan fa 2 kali macam mana? Tahofa, fa contohnya. Jadi kerana fa 2 kita idghamkan jadilah tahofa. Macam tu ya.